ada dia punya wedding apa nama-nama. Ha. Okey. Tak betul tuan. Ni orang yang buat ni. Okey, ni rumah tuan ni dah berapa kali tukar dibiasa? Dibiasa dua kali. Dua kali tukar. Benar. Yang mana? Ni semua ni dua kali tukar. Tak pernah tukar ni. Tak pernah tukar. Ni baru tukar ni. Rumah asal mana terbuat galai. Ini developer takkan bagi dia ni. Ini mesti ada kontrak tukar macam tujuh. Okey, kat sini kita tengok, kita boleh buka, kita view tengok je dari luar. Apa yang nampak kat sini? Okey, ni betul lah 63M 0.1 betul. Yang tak betul kat sini apa tak MCB. 1 40C40 eh. 1C40, 2C40, 3C40. Maksud kalau dia guna 3 ni, rumah tuan ni ada 4 biji macam ni. DB ni ada 4 biji. Sebab ini C40 ni untuk sub DB, dia main switch tu sub DB. Dia tak boleh guna untuk lampu, untuk kipas, untuk plug, untuk aircon, tak boleh. Terlampau tinggi. Ini untuk sub DB punya sub cable dia boleh pakai. Ha, eh. Lepas tu kalau tuan tengok dekat sini semua 32, nampak tak? 32, 32, 32, 32, 32, 32, 40. Ha, 40 gila punya orang yang buat ni. Ni ilmu, ilmu tak ada tapi nak buat. Ha. Tak buat company macam tengok yang meter. Sebab tu, sebab tu ramai customer panggil kita sekarang. Sebab insyaAllah kita pakar. Kita belajar benda ni. Tapi kebanyakan ramai electrician tak belajar. Belajar ke ikut. Dia main ikut resipi dia je. Ni C20. 20. Nampak tak? Semua 20. Mana C6 masa C10. Untuk lampu kipas, dia kena pakai C6 atau C10. Tak ada. Memang belasah. Jadi memang belasah. Besok bila overload, habis lah. Rumah tuan dah berkali dia pakai tu. Kalau berbunuh tu banyak kali lah. Banyak kali. Yang terbakar, yang short? Short pun tak kedengaran lagi lah. Okey. Bahaya ni tuan. Besok bila overload, kabel panas besok. Habis semua terbakar besok kabel. Nampak ni? Besok orang lain pakai wiring 30 tahun, 25 tahun. Tuan pakai belas tahun je besok. Okey. Bagi sini video tu. Apa kita lihat dekat sini? Ini electrician yang cakap ilmu tak ada tapi nak buat kerja elektrik dan buat bahaya pada customer. Ni C40 tapi pakai kabel 2.5. Salah ni. Kalau pakai C40, kabel dia mesti saiz 10 atau 16mm. Eh? Ni pun sama, nampak tak? Ni 2.5, 2.5. Tak boleh macam ni, salah. Jadi C20, semua C20 tapi kabel 1.5. Ni 1.5 lampu ni, kabel lampu kipas ni. Tapi guna plug aircon punya, dengan water heater punya. Mana boleh, tak boleh. Jadi tak betul lah budak ni buat. Main belasah je ni. Sebab tu tuan-tuan kat rumah, sebelum terbakar rumah, kena panggil kita untuk kita buat checking lah. Itu saya baru beli. Saya beli ni. Dia kata heboh dekat TV. Dia kata ni cantik, handphone mahal. Mahal, saya beli RM3,500. Bukan Apple, saya beli ni Huawei 20 Pro. Tak, video dia tak cantik. Gambar memang cantik, video tak cantik. Kena saya beli lagi iPhone 6000. Lepas tu nak beli GoPro pula. Oh, masak saya. Tak dapat dia. Yang Oh, sayang dia dah. Okey dik. Ni water heater. Okey, nampak tak? Water heater 10. Clear tak tu? Okey, water heater 10 10. Sekarang ni aircon pula. Ni aircon 100 power je kan? 1.5. Baru 5. Dah 6. Jumat lah kan? Tadi lah jumat tu 1.5. Patut bilik ni 1.5 power dah cukup. Kecil je bilik ni. Dah letak 1.5. Lentri tu. Patut bilik ni 1 power dah cukup dah. 1 power 3 point lebih. 3.8. 3.4. Ni tinggi ni. Tapi okey lah. Kalau 1.5 ni converter red standard lah macam ni. Tapi kita nak tunjukkan perbezaan antara aircon pusing. Aircon ni, aircon baru 5.6. 5 lah. 5.6. Water heater 10.6. 5 beza dia. Maksudnya encik onkan satu biji water heater bersamaan aircon 2 biji aircon. Tak tak? Jadi sebab water heater tak ada on lama-lama sangat. Basah, mandi basah, tutup, basah sabun. Lepas tu buka balik, bila bilas, selesai. Dah, macam tu je.
eh, heater tu dia ni tak power dia. Sekarang ni heater dia table tak sesuai. Sebab dia kena pakai 4mm ni. So apa tak sesuai? Kalau 2.5 tak panas tak apa. Sekali suhu bilik 30 darjah Celsius. Ni. Dah suhu bilik 30 darjah Celsius. Kalau dia 30, 31, 32 tak ada masalah. Kalau cik tengok kat sini nampak tak? Ni wajah last ni. Oh, wajah last. Nampak tu? Kirim sini game. Pusing sini game. Pusing kat belakang game. Nampak tak? 39. Lampu tinggi. Nampak? Nampak? Dah panas, dah terbakar tu. Bila tu 39 ni, kabel 2.5 tak sesuai. Cik kena pakai 4 ni. Kalau tak, terbakar rumah cik tu. Sebab waktu itu ni jangan guna lebih, jangan guna selalu sangat lagi. Kalau guna, kalau guna saat guna pun jangan guna lama. Nampak ni dah tutup tanda. Kalau setengah jam. Lampu yang pagi sampai 7. Itu paling cepat lah tu. Paling cepat lah. Yang bilik rumah adik tadi tu, baru 33, 34. Dia panas tapi tak adalah macam teruk. Ini sampai terbakar tu nampak tu dah terbakar. Yang pula, tu dah terbakar nampak tak? Panas. Panas. Dia punya M pula, kalau dia tengok kat sini. 9M lah. 9 tu sama M je, cuma kabel tak sesuai. Kabel tak sesuai. Boleh? Nanti, ni baru 5 minit, 10 minit. Nanti sampai 20-30 minit lagi dia panas. Okay, ramai kawan-kawan cik suggest tukar three phase. Dia tak boleh, dia nak tukar three phase dengan dia tak boleh cakap. Pakai mulut ABC tak boleh. Sebab budak ABC tak ada, dia kena check nyalak dia. Macam saya tunjukkan cik. Sesuai tak sesuai pakai three phase. Yang ni lah keadaan cik maksimum, ni lah maksimum dia. Waktu malam, sore pagi ni lah maksimum cik guna. Wah, angin cik. Angin. Video tu. Nanti cuba tengok lah video ni. Okey. Baru 46 cik. Tak perlu pakai tinggi face. Baru 46 dah 46M. Dia 63, 60, tak nak 40, 20. 25 ada 15M lagi balance. Ni dalam keadaan cik dah on water heater, dah on aircon kan? 45. Tak perlulah tukar three phase. Boleh pakai lagi ni. Three phase besok cik nak bayar bill 3 kali. Kalau unbalance lagi tinggi nanti. Besok bila water heater cik dah off. Letak dah lepas tengah jam dah pergi sekolah, dah pergi kerja, water heater off 33. Dah jimat 30M. Maksud ni tadi 45. 45 tolak 30. 15. Lagi banyak space kan. Okey. Sekarang suhu bilik yang ni. Okey, suhu bilik 30 darjah Celsius. 30 darjah Celsius. Sekarang kita tengok cik punya main. Nampak tak cik 44, 46. Itu yang bil cik tinggi tu. Nampak? Sebab apa? Sebab cik punya kabel water heater tu kecil. Bila water heater kecil, kabel water heater kecil, dia panas, dia akan efek dekat depan ni. Itu kabel TV ni yang boleh TV. Tak, ini kabel cik. Nah, ni cik punya ni tanggungjawab customer. Okey. Nak dua-dua nampak? Ni baru baru minit ni. Kalau 4-5 jam guna aircon. Aircon saya rasa tak ada masalah ni. Waktu kita ni menyumbang ni. Besok lama-lama walaupun kabel ni besar, kalau panas pun lama dia boleh pecah tu. Terbakar dia. Oh, panas. Jadi itulah saya cadangkan, cik tukar balik TV ni semua. Dah macam abang dah lupin, water heater campur dengan aircon campur water heater, campur lampu semua. Tukar balik saiz kecil, nanti kalau ada trip, maksudnya cik off satu, on satu. Macam tu, gelik-gelik, tak boleh dua-dua serentak, water heater on, aircon on tak boleh. Kalau cik tukar saiz macam ni memang tak trip, tapi dia akan rosakkan cik punya kabel. Rumah dah 15 tahun je rumah, cik 14 tahun. 14 tahun dah macam-macam problem. Patutnya wiring ni boleh tahan 25 tahun. Dia menggunakan macam tu, dia lampu lain juga, dua asing lain. Patut kena asing, tapi kan tak asing, campur. Ada asing, tapi ada yang campur. Nah, tapi dah jadi macam mana, pakai je lah. Cuma tingkatkan safety sajalah.